Penyejuk badan atau warm down merupakan suatu regangan yang perlu dilakukan selepas bersukan bagi mengembalikan kadar degupan jantung yang normal secara perlahan-lahan. Regangan juga perlu dilakukan selepas bersukan bagi mempercepatkan pemulihan otot yang rosak semasa bersukan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. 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 Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan.